Jabatan Imigresen Malaysia atau JIM menahan 50 orang dalam serbuan di kilang kita semula memproses barangan lusuh peralatan elektronik, kabel dan wayar di kawasan perindustrian Selat Klang Utara, Pelabuhan Klang di Klang kemarin. Ketua Pengarah Imigresen, Datuk Ruslin Yusof berkata, operasi khas pada 2.51 minit petang itu dijalankan selepas maklumat awam dan risikan selama 2 minggu. Menurutnya, seorang perempuan warga tempatan disyaki sebagai penjaga premis ditahan. Katanya dalam kenyataan pada 1 Ogos, turut ditahan 23 lelaki warga Bangladesh, 17 lelaki warga Myanmar, seorang lelaki warga Nepal, seorang lelaki warga China, 5 wanita warga Myanmar, seorang wanita warga Vietnam dan seorang wanita warga China. Mereka yang ditahan berusia dalam lingkungan 20 hingga 46 tahun. Mengulas lanjut, beliau berkata, modus operandi di kilang ini adalah memproses barangan lusuh peralatan elektronik, kabel dan wayar bagi mendapatkan tembaga dan aluminium dari pelbagai negara yang dibawa masuk melalui Pelabuhan Klang. Beliau berkata, semua warga asing ditahan kerana disyaki melakukan kesalahan mengikut Akta Imigresen 1959 Palang 63, Akta Pasport 1966 dan Peraturan-Peraturan Imigresen 1963, manakala perempuan tempatan itu ditahan kerana disyaki melakukan kesalahan mengikut Seksyen 56 dalam kurungan 1 kurungan D, Akta Imigresen 1959 Palang 63.